Malaysia kutuk sekeras-kerasnya serangan Israel ke atas Gaza. PM Anwar seru masyarakat Islam imarahkan masjid sebagai tempat penyatuan ummah. Kerajaan Negeri Sabah dan Haji Ji nafi dakwaan yang ditimbulkan oleh tuntutan mahkamah. Kementerian Pengangkutan akan ambil tindakan batal lesen syarikat bas yang sengaja naik tambang. Menteri KDN Nafi Dakwaan Zakir Naik dapat kerakyatan Malaysia. Dan Syed Saddiq serah segala keputusan libatkan kes mahkamah kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi Pagi Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menegaskan Malaysia mengutuk sekeras-kerasnya serangan Israel ke atas Gaza yang mengorbankan lebih 300 nyawa pada Selasa katanya walaupun sebelum ini ada percubaan gencatan senjata namun ia tidak menghentikan serangan ganas Israel termasuk pembunuhan berterusan menurutnya keganasan yang berlaku dilihat terus menerus dan ia bukannya gencatan senjata Perdana Menteri turut melahirkan rasa kesal atas keganasan dan kekejaman yang dilakukan ketika umat Islam dalam bulan Ramadan yang mulia Katanya Malaysia akan memberikan bantuan yang termampu untuk kebajikan dan kemanusiaan. Sementara itu, Datuk Sri Anwar menyeru masyarakat Islam supaya mengimarahkan masjid. Bukan sahaja sebagai gedung ilmu tetapi juga sebagai tempat penyatuan ummah di negara ini. Katanya masjid perlu dimakmurkan dengan aktiviti yang memperkukuh perpaduan serta penghayatan nilai-nilai Islam bagi menghidupkan semangat muafakat demi kesejahteraan dan keharmonian negara. Bagaimanapun beliau melahirkan kebimbangan terhadap sikap segelintir pihak yang menggunakan masjid sebagai medan perpecahan, perbalahan dan menghina orang lain. Mengulas lanjut, Datuk Seri Anwar berkata kejayaan masyarakat Islam bukan sekadar diukur melalui aspek ekonomi dan politik tetapi juga sejauh mana institusi agama seperti masjid dimakmurkan serta berfungsi secara efektif. Jelasnya, masyarakat Islam perlu menjadikan masjid sebagai medan penyatuan semua lapisan masyarakat tanpa mengira latar belakang. Kerajaan Negeri Sabah menafikan dakwaan yang ditimbulkan oleh tuntutan mahkamah yang difalkan baru-baru ini yang mendakwa Ketua Menteri Sabah Haji Jinor dan Kerajaan Negeri telah menyalahgunakan kuasa mereka berhubung isu lesen pembalakan. Memetik laporan Malaysia kini, ia berlaku selepas dua pihak memfalkan saman terhadap Haji Ji dan Kerajaan Sabah pada 12 Mac di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu berhubung dakwaan penyelewengan dalam jawatan awam. Peguam Besar Sabah Brandon Keith Soh berkata, dakwaan yang dibuat adalah tidak berasas memandangkan prosiding undang-undang yang sedang berjalan antara pihak-pihak berkenaan dan kerajaan akan mengemukakan pembelaan menyeluruh. Tambahnya, dakwaan itu tidak berasas memandangkan prosiding undang-undang yang sedang berjalan antara pihak-pihak berkenaan dan kerajaan akan mengemukakan pembelaan menyeluruh. Suruh so, juga mengesahkan Kerajaan Sabah telah menerima writ saman pada 17 Mac daripada firma guaman Chin Jigulam Associate yang mewakili plaintif. Menurut peguam plaintif, Ching Pek Ming saman berkenaan difalkan bagi pihak Sabah Forest Industry Sdn Berhad dan Narendra Kumar Chuninal Ruknas dalam kapasiti masing-masing sebagai penerima dan pengurus. Kementerian Pengangkutan memberi amaran akan mengambil tindakan tegas termasuk membatalkan lesen mana-mana syarikat bas ekspres yang sengaja menaikkan harga tambang bagi kategori ekonomi menjelang Aidilfitri. Menterinya, Anthony Loke berkata, pihaknya ada menerima aduan berkaitan kenaikan harga tambang oleh pengendali syarikat bas ekspres daripada orang ramai khususnya perjalanan dari ibu kota menghala ke pantai timur sempena Hari Raya. Loh berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai kenaikan harga tambang bas ekspres sahala dari ibu kota ke pantai timur sempena Aidilfitri yang didakwa meningkat dua kali ganda selepas program pertukaran topi keledar. Beliau berkata pengendali bas ekspres telah diberikan kebenaran untuk mengenakan surcharge 10% ketika tempoh perayaan dan tidak boleh lebih daripada itu. Lok pada 22 Mac 2024 dilaporkan berkata surcharge 10% bagi tambang bas ekspres pada musim perayaan dibenarkan dengan mengambil kira beberapa aspek termasuk tambahan kapasiti perkhidmatan bas dan pembayaran bagi sewa bas. Ia ya, hantaran palsu yang dibuat lebih enam tahun lepas. Respon itu dari Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail bagi menyangkal dakwaan di media sosial bahawa pendakwa kontroversi Zakir Naik telah diberikan ke warga negaraan Malaysia. Ia merujuk gambar Zakir menerima anugerah pahlawan perkasa daripada ketua perkasa ketika itu Ibrahim Ali. Ketika dihubungi, Ibrahim menjelaskan kepada FMT, gambar itu diambil pada tahun 2017 apabila perkasa memberi Zakir anugerah atas sumbangannya kepada Islam. Tiada kaitan dengan dakwaan bahawa pendakwa itu diberikan ke warga negaraan Malaysia. Kata Ibrahim, ia fitnah semata-mata bertujuan mengelirukan rakyat Malaysia dan provokasi ke atas dasar politik. Bagaimanapun, pada 20 Februari lepas, Saifuddin berkata pada masa ini tiada arahan menghalang pendakwah itu daripada berceramah secara terbuka. Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menyerahkan segala keputusan melibatkan kesalahan berkaitan dana Angkatan Bersatu Anak Muda Armada kepada Allah SWT. Malah beliau sekali lagi menegaskan tidak pernah meminta kesnya digugurkan atau cuba melengahkan proses mahkamah. Katanya, beliau tidak pernah menerima sogokan, tidak melompat parti dan mahu membersihkan nama di mahkamah walau apapun risikonya. Nasib bekas menteri belia dan sukan itu sama ada dibebaskan daripada sabitan dan hukuman penjara tujuh tahun, dua sebatan serta denda sepuluh juta atau kekal bersalah atas empat kesalahan berkaitan dana armada akan diputuskan selepas hujahan di Mahkamah Rayuan di Putrajaya. Sebelum ini, mahkamah menetapkan hujahan bagi kedua-dua pihak dijalankan selama dua hari iaitu 19 dan 20 Mac. Dalam hari itu, Syed Saddiq turut memohon doa orang ramai agar kebenaran dan keadilan berpihak kepadanya. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.